몬스터 비스콧 아이싱. 아이싱몬. 하디하디요 몰리. 오케이. 몰리, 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 몰리. 아프 카바 앙클아무? 바이, 바이. 하루 ini uncle ada menu baru. Tada! Cubalah. Daun serai, daun gaharu. Belum rasa, belum tahu. Nah. Yuk! Kakak, nah. Okey, tunggu sekejap ya, Molly. Macam sedap ya. Kenapa ni? Ya! Saya dah bebas! Uncle! Masa untuk bertindak! Okey! Apa dah jadi? Maafkan saya, ya. Tak mengapa, Icing Moon. Belum terlambat untuk berubah. Nah. Jaga diri.